Tebu float. Ha, ni kedai kawan. Panggil dia nama dia Cham. Cham Gentut. Tak pasal nama dia tu Cham Gentut lah. Dia singgah lah kedai. Jadi maaf ni apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha? Mas lupa lah. Jangan jalan musim. Nanti fikir lah apa nak minum, nak makan petang ni. Kau datang kedai kau lah minum. Boleh pun tak boleh? Ya. Kau nak kena buing je. Oh, ada ke aku boleh pun? Ya. Kau boleh buing je. Haa ni kawan saya. Kau ketut. Kau datang. Ha? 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 Oh, sila. Ha? Sekejap tadi. Nak? Berapa? Dua. Dua. Ha? Atau. Boleh aku masuk YouTube aku ni? Ha? Boleh aku masuk dekat YouTube aku?
car wash. Kalau pasang kereta boleh lepak kedai. Bungkus je. Buring-buring hari apa hari ni, apa nak buat je. Jalan lah. Jalan pusing-pusing gila. Lagi kedai tempat lain semua pada cepat penuh. Apa takut dah pula. Belum penuh ni kan. Berapa ke? RM2? RM2 ke RM3? RM4. RM4. Dah rekod ke pak? Dah. Kau tahu dah macam nak tekan apa? Dia jangan buka. Kalau dia ingat nak jumpa dia. Tebu float depan kubur Bukit Piatu. Dia tak ada ramai. Try tu. Mana nak jumpa tebu float? Float tu ni dia tu. Durian float ada? Durian float ada. Ni tebu float dekat mana? Okay.